hari ini kita yang berkumpul menilai mengenal dan mungkin juga menepati nasib bangsa ini bukan kali pertama dan saya yakin tidak akan menjadi kali yang terakhir perlu kita tanya diri kita sudah berapa kali kita lakukan perhimpunan sebegini dan kita masih merasakan serupa kekurangan ketinggalan dan terpinggir di seping tanah yang termaktub sebagai kutuan pus tanah Melayu dan tanah ini yang dahulunya sebahagian daripada sebidang tanah besar bermula daripada segenting kerak di utara sehingga sehingga ke pulauan Riau di selatan kian mengecil dan muncul dan beredar dalam ditelan beredar masa oleh sejarah yang dilakar oleh penjajah dan dipaksakan ke atas kita. Yang tiga hari ini yang boleh kita gelar sebagai tanah air orang Melayu ialah sekeping tanah jarum kecil, kurus dan memanjang atau sebuah semenanjung yang menjadi sebahagian daripada Malaysia. Jika kita lakar peta tanah Melayu satu abad setengah yang lalu kita akan dapat lihat betapa tanah air orang Melayu itu terkis dan yang tinggal jumalah semenanjung ini hari ini kumpulan Rio dan Singapura di selatan tempatani Yala Naratiwat dan Altafer Rehman asalnya serta juga Satun ataupun seterun di utara kesemuanya bukan lagi tanah Melayu di Rio walaupun masih ramai orang Melayu namun mereka bergelar orang Indonesia manakala di Singapura orang Melayu sudah menjadi minoriti dan secara langsung Singapura bukan lagi negeri Melayu di empat negeri-negeri Melayu yang diserah kepada Siam oleh British majoriti penduduknya adalah orang Melayu yang beragama Islam namun mereka orang Thai kerana itulah dasar kerajaan dan tuntutan kebangsaan Thai kita boleh menyesali diri kerana kehilangan negeri-negeri tersebut tetapi kita tidak akan berupaya untuk mendapatkan mereka kembali namun begitu kehilangan mereka harus menjadi contoh dan ingatan kepada kita bahawa jika kita jika ia boleh berlaku pada masa dahulu ia boleh dan mungkin akan berlaku kepada kita dalam tempoh yang tidak begitu lama dan ia akan berlaku kerana kita tanpa kita lalai dan kita tidak ingat kepada sejarah tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati orang Melayu mungkin tidak sedar atau tidak kisah bahawa usaha untuk menghilangkan bangsa Melayu sebagai bangsa teras sedang berjalan. Pertamanya, apabila negara ini digelar sebagai negara berbilang kaum dan bukan lagi negara Melayu dan bumi putera, usaha-usaha ke arah -usaha menghakis identiti Melayu sebagai bangsa teras kita mengakui dari segi kependudukan ataupun demografi Malaysia adalah sebuah negara berbilang kaum tetapi apabila konsep berbilang kaum itu dijadikan falsafah negara maka Melayu dan Bumi Putera itu bukan lagi menjadi bangsa teras di atas kefahaman sedemikian Maka orang Melayu didesak Supaya menyatakan Sama ada mereka Malay first Ataupun Malaysian first Atau sama ada kita Seanggap diri kita Melayu Ataupun Malays Malaysian dahulu Apabila kita Katakan kita Malay first Maka kita akan dikecam sebagai resis dan tidak bersemangat kebangsaan. Pertamanya soalan sedemikian adalah satu penghinaan kepada orang Melayu sebagai bangsa yang membuka dan menderoka negara ini. Keduanya, Melayu dan Malaysia itu satu penyatuan. Malaysia itu wujud kerana Melayu dan jika dia orang Melayu maka dia adalah rakyat Malaysia Konsep Melayu sebagai bangsa teras diabadikan melalui perlembagaan Menerusi perkara 153 Setelah terbentuknya Malaysia Maka bumi putera Sabah dan Sarawak turut dimeterai sebagai bangsa teras Malaysia secara keseluruhan dan bangsa kelas itu untuk Sabah dan Sarawak. Perkara satu Ahmadiyya ini adalah ingatan serta satu peruntukan untuk memastikan semua rakyat Malaysia menerima bahawa Melayu Bumi Putera itu bangsa teras dan ini diterjemahkan dengan meletakkan bahasa Melayu itu sebagai bahasa kebangsaan dan agama Islam itu agama persekutuan serta raja-rajanya berbangsa Melayu. Ini dipersetujui oleh kaum-kaum lain kerana mereka mahu mengekalkan identiti mereka yang berkait dengan negara asal nenek moyang mereka sehingga hari ini ini berlaku kerana mereka juga tidak menerima konsep di mana bumi dipijak di situ lagi di dunia walaupun orang Melayu telah memperlihatkan sifat murah hati dan menerima mereka menjadi rakyat Malaysia mereka masih ingin mengekal identiti mereka dengan negara asal mereka malahan mereka menubuh parti-parti politik berasaskan kaum negara asal mereka dan ini berlaku sejak sebelum merdeka lagi begitulah sikap perkawaman mereka yang mahu membeza diri mereka dari penduduk asal dan masih mahu dikaitkan dengan negara asal mereka dan bukan negara yang telah memberi mereka kerakyatan dan tempat mereka meraih kekayaan yang ber berlipat ganda. Itulah tujuan Lee Kuan Yew apabila menonjolkan Malaysia, Malaysia, Malaysia. Maksud tersirat tersir, Maksud tersirat Dan tersuratnya Adalah untuk mengambil alih Mengambil alih kerajaan yang dipimpin oleh orang lain Seperti mana dia berjaya lakukan di Singapura Tidak ada mana-mana negara di dunia pihak pendatang membentuk parti politik berkait dengan negara asal mereka yang bertujuan untuk mengambil alih kerajaan dari tangan penduduk tanah air yang asal. Sekarang ini di celah-celah tekanan yang mahu menghakis identiti Melayu, kita pula terperangkap dengan masalah kemiskinan di celah-celah kejayaan orang Melayu yang mencapai kejayaan ekonomi. Kerana kemiskinan ini salah satu yang kerap orang Melayu lakukan ialah dengan menjual tanah. Kita sedar kadang-kadang sudah tidak ada upaya selain menjual tanah untuk menghadapi kekangan kehidupan tetapi percayalah bahawa apabila tanah sudah bukan milik kita seberapa banyak peruntukan perlembagaan yang menyatakan bahawa tanah ini adalah tanah air kita ia tidak akan membawa makna tuan-tuan dan ancaman terhadap kedudukan Melayu sebagai bangsa teras datang daripada pelbagai sudut dan kebanyakannya kerana kelemahan kita sendiri dari segi politik perpecahan kita perpecahan kita telah menyebabkan kita lemah dan kurang berupaya mempertahankan kedudukan kita Apabila kita bercakap mengenai perpecahan kita akan melihat perpecahan parti politik semata-mata. Benar, perpecahan parti-parti politik menyumbang kepada perpecahan tersebut. Tetapi kita telah lihat bagaimana kaum-kaum lain yang berpecah secara parti politik masih kekal bersatu mempertahankan kepentingan kaum mereka umpamanya isu berkaitan bahasa sekolah perniagaan dan lain-lain perpecahan mereka adalah dari segi bagaimana untuk mencapai kepentingan dan objektif mereka dan parti politik manakah yang lebih mereka yakini untuk mencapai objektif tersebut. Namun daripada segi objektif dan kepentingan mereka, mereka bersatu. Sebenarnya orang Melayu telah mengamalkan sikap sedemikian semasa kita menentang Melayu Union. Saya menyaksikan sendiri bagaimana orang Melayu mengenepikan perbezaan politik kenegerian, suku kaum, darjat dan asal usulnya untuk bersatu menentang Malaya Union dan mereka akhirnya berjaya menyekat usaha yang bertujuan meneruskan penjajahan ke atas tanah Melayu dan seterusnya memikirkan bangsa Melayu sebagai tuan punya tanah air Hari ini, hari ini Parti yang memerintah Malaysia Bukanlah lagi parti mereka Mereka sudah menyatakan secara terbuka Bahawa mereka parti berbilang kaum Benar Amnu adalah komponen di dalam kerajaan Perlu diingat Amnu menyertai kerajaan setelah pilihan raya selesai Dan cuma sebagai pelengkap untuk membolehkan kerajaan itu. Buat pertama kalinya sejak merdeka, kerajaan tidak dijerajui oleh parti lain. Dan adalah agak kurang sedih jika kita menjangkakan bahawa kerajaan yang dasarnya berbilang kaum akan meletak kepentingan lain sebagai dasar utama. Tuan-tuan dan perempuan Umur saya sudah melangkau satu abad Mungkin ada yang merasakan Pandangan saya sudah tidak relevan Terserahlah kepada penilaian masing-masing Namun sebagai nyawa dan selagi nyawa di badan Saya tidak akan berhenti berusaha dan berjuang Memastikan bangsa saya, agama saya, dan tanah air saya tidak berpindah milik ketangan orang lain. Janganlah apa saja. Sulu saya bersara duduk di masjid beribadat dan lupakan semua ini. Mana mungkin saya berdiam diri jika dulu. Generasi saya dan yang sebelum saya berjuang menentang Melayu Union, pengganas komunis dan new kolonisme, Apakah saya akan berkuat tubuh dan membiar saja tanah air saya dirampas dan bangsa saya dipinggir dan dijajah semula? Baru-baru ini, baru-baru <tuk> ini beberapa pegawai tinggi tentera termasuk bekas panglima angkatan tentera yang telah bersara menemui saya dan menyatakan kemarahan mereka melihat bagaimana negara ini digadai kedaulatannya menerusi agreement on reciprocal trade atau boleh arti antara Malaysia dan Amerika Syarikat serta perjanjian ketenteraan juga dengan Amerika Syarikat pegawai tinggi tentera ini walaupun telah besar tidak akan pernah luntur perjuangan mereka selagi hayat masih ada kerana mereka adalah benteng yang mempertahankan kedaulatan negara dengan nyawa dan tubuh badan mereka apakah kita yang tidak perlu menggadai nyawa untuk mempertahankan kedaulatan negara tidak sanggup bersuara dan menentang pengkhianat-pengkhianat yang sanggup menggadai negara ini demi kepentingan kedudukan mereka Tuan-tuan dan puan, puan ada pengkhianat bangsa dan negara yang terus mempertahankan ART ini sedangkan rata-rata pemikir-pemikir di dalam negara termasuk yang bukan Melayu sedar bahawa perjanjian ini menggadaikan keberangkatan dan kita ada di kalangan perkhidmatan ini yang dengan bongkar menyatakan bahawa Malaysia telah menetapkan garisan merah yang tidak boleh dilanggar oleh Amerika Syarikat di dalam perjanjian AN tersebut terutama berkaitan dengan kepentingan Melayu bumi kita kenyataan ini langsung tidak masuk akal sejak bila Amerika Syarikat ambil peduli kepada apa juga syarat dan garis merah yang ditetapkan oleh negara lain ketetapan oleh pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu pun oleh organisasi paling tinggi di dunia dilanggar dan ada kalanya dipijak-pijak oleh Amerika Syarikat tiba-tiba Amerika akan hormati kepada syarat dan garis merah yang ditetapkan oleh kerajaan Malaysia selagi kerasa merah dan syarat-syarat itu tidak menguntungkan mereka mereka terbukti zaman berzaman mereka tidak akan berdiri tuan-tuan dan puan saya ditutup cuba menakutkan rakyat berkaitan dengan ART ini benar rakyat dan orang Melayu terutama ini takut dengan penjajahan semula dulu kita berjaya bertentang lain Union yang cuba dipaksakan ke atas kita kali ini dengan cara yang sama ini arti yang semacam Malay Union kedua di, dipaksa dipaksakan ke atas kita oleh Amerika Syarikat seperti semasa Malay Union kali pertama wujud pengkhianat bangsa yang mempertahankan British dan mahu terus kekal dijajah. Kali ini, ERT ataupun Leyuda kedua ini disokong oleh pengkhianat bangsa kita sendiri. Betul, rakyat perlu takut. Tetapi bagi saya, yang sebenarnya, yang sebenarnya lebih takut ialah pengkhianat bangsa yang kini sedang bahawa kita tahu apa yang mereka telah lakukan iaitu bersekongkol dengan penjajah dan membuka pintu untuk mereka menjajah kita kembali tuan-tuan dan perempuan cabaran yang kita hadapi kali ini bukan kecil dan hanya jika kita bersatu dan bersama-sama barulah kita berupaya menentang segala usaha dan ancaman untuk menyerah kedaulatan negara kepada penjajahan Hal ini tidak ada beza dengan perjanjian Malaysia ini. Apabila kita serahkan kedaulatan, ia akan menghakis hak lain dan bumi putera mengenai kedaulatan raja-raja Melayu serta negeri-negerinya yang bergabung di dalam persekutuan. Jika ya, di tahun 1946 ketika kita di dalam serba kekurangan berjaya menentang Melayu kemudian semata-mata kerana kita bersatu. Ini bermakna hanya dengan bersatu juga kita mampu menentang ERT dan juga mempertahankan kepentingan Melayu Bukuta sebagai bangsa teras. Walaupun suara saya telah diejek dan dihina sebelum ini, saya tidak menyeru kepada orang Melayu untuk kembali bersatu dan pertahankan kedudukan kita sebagai bangsa teras. Saya tidak minta dihormati ataupun disanjung kecil-kecilan keji, dan lah saya Saya cuma minta orang Melayu bersatu demi masa depan bangsa, agama dan tanah air Bagi anak-anak muda, ingatlah segala pengkhianatan pekenyak pengkhianatan sekarang hasianya akan ditanggung oleh mereka sekianlah terima kasih wabillahi taufiq